Apa dia punya muka kan? Long Island. Saya tuan. Long shot. Saya tuan. Long shot apa kejadah? Tak long sangat. Long dan short. Kamu sekarang ni, kamu dah rentak negeri. Kamu dah langgar peraturan. Seorang 100,000. Tuan. Itu saman awak. Kita 10,000 tuan. Tuan. Ini saya. Saya tuan ke awak yang tuan? Ha? Ha? Tadi waktu saya tangkap awak, awak dekat Roblox. Lepas tu, ha? Awak sampai situ, waktu awak nak sampai kat Roblox, awak suka awak return. What? Bro, what are you talking about, man? Kamu ni otak letak kat mana? Lutut. Lutut tu apa tuan? Lutut tu lutut awak lah. Saya ingat ambil skut. Saya takut gula saya kena ambil tuan. Sekarang ni saya cakap kenapa awak suruh dia U-turn? Sebab dia bawa gula saya. Gula apa ni? Saya awak buat dadah eh? Saya buat Milo kat rumah. Gula habis. Awak nampak tak muka saya? Ada nampak macam saya kisah? Tak ada muka. Nanti samuri boleh ke? Saya memang nak kena balik tuan. Aktiviti malam berkurangan. Bil air pun dah tunggak tuan. What the fuck? Si puedo. Syabas kan ada. Syabas. Syabas tadi kan. Hey. Okay, sekarang ni saya nak tahu alasan awak berdua kenapa awak nak balik sangat kampung. Saya dah lama tuan. Tak tidur tuan. Tuan dah. Sakit tuan. So awak sanggup lah kena sama 1,000. Sebab nak sangat tidur dengan bina awak. Cerita dia bukan sanggup tuan. Sekarang PKP. PKP. PKPK lah tuan. Dah banyak PKP dah ni. PKP, PKPD, PKPB, PKPP, PKP, PKPD, PKPK, PKPP. Jadi saya dah lama tuan tak jumpa isteri tuan. Bukan. Sekarang ni, saya nak tahu alasan awak pula. Awak paling mencurigakan tahu tak? Macam ni lah encik. Cerita sebenarnya macam ni. Two hours later. Macam tu lah cerita. Eh? Tuan? Tuan! Sayang. Ya Allah. Gelak. Awak nak tahu tak? Dekat luar sana, orang lebih susah tau tak? Lebih... Diorang punya alasan lebih munasabah. Awak bagi alasan gula lah, melo lah, sampah lah kat kampung awak. Awak tahu tak kat sana ada yang ada kematian, perlu balik kampung. Saya ni hanya menjalankan tugas. Untuk undang-undang. Okey. Kalau ramai orang macam awak ni, macam mana saya nak jalankan tugas saya? Lebih ramai lagi orang kat sana yang memerlukan untuk balik kampung. Orang yang kecemasan. Dan saya takkan saman awak. Selain tu, saya lepaskan awak sekarang juga. Dan saya tak nak awak ulangi benda ni. Saya nak awak jadikan ni sebagai peringatan. So, jangan buat lagi lah. Okay? Faham tuan. So, awak berdua boleh berambus lah. Okay? Saya tak nak tengok lagi awak benda, buat benda yang sama. Dan saya terus saman lah. Okay? Faham tuan. So, awak boleh... Boleh kami beredar tuan. Okay. Dah, pergi berambus. Belah. Pergi, belah lah. Tolong. Dah. Lah. Balik. Cepat sikit. Landi. Dan korang jangan lupa patuhi undang-undang dan patuhi PKP. Dan selain itu, jangan lupa subscribe, like and share.